Ada pula orang-orang kita dia kata apa tu? Buat buruk atau bukit antara Allah tu buat pada dia haram tu. Buat untuk buat sebenarnya dia kata Allah buat baik. Haa ni kita tuan. Yang ni lah yang kalau kita buka dalam kitab penawar bagi hati siapa boleh dia kata apa? Ini orang yang orang kata apa? Orang yang sebahagian daripada orang yang tak takut ataupun orang yang orang yang ada hasad dalam diri dia. Ada hasad. Ni sifat jahat tu ada kat diri dia. Kalau kawan dia kena bala, dia seronok. Orang lain kena bala, dia seronok. Tapi bila kena sang dia, dia tak kata yang tu bala. Bila kena sang dia, dia kata buat macam mana aku. Jadi dia kutu ni, masa tak nampak bintang-bintang tadi. Kalau kawan lain dia kata buat aku. Dia ni punya jahat ni tu Tuhan tunjuk ke dia. Tu dia kena langgar ke kepala dia. Dan dia masih hidup je lah. Tapi kalau kena ke dia, tak ada masalah. Ni kita jangan pandang macam tu. Sebenarnya, walaupun ada hikmah di sebalik apa yang Allah Ta'ala buat, memanglah kalau kita katakan satu perkara kerosakan di atas muka bumi itu daripada manusia, maka boleh kita anggap sebagai bala. Tujuan dia apa? Untuk menyedarkan diri kita saja. Bukan mereka saja, kita juga pernah sedar. Mungkin hari ini Tuhan tunjuk tang sana. Esok pula, mungkin tang lain pula. Yang ini yang perlu kita nak kena ingat. Jadi bermakna apa saja yang Allah Ta'ala buat di atas muka bumi, kita kena ingat yang itu adalah peringatan daripada Allah. Mungkin kita ni lalai dengan Tuhan, bukan mereka saja. Mungkin kita ni tak ikut Al-Quran dan Hadis. Mungkin kita lari daripada agama yang sebenar. Mungkin kita lari daripada ajaran Al-Quran yang sebenar. Maka Allah tunjuk sikit kat kita sebagai apa? Peringatan. Itu maksudnya. Habis. Kemudian dia kata, saya cuba menyusunnya dengan ibarat. Dengan ibarat. Ibarat ni maksudnya rencana cakap. Bahasa kita kata dalam ni lah. Rencana cakap. Dia kata, saya cuba menyusunnya dengan ibarat yang mudah supaya dekat kepada fahaman ramai. Dia kata, saya cakap bahasa senang-senang ya. Ibarat bagi senang-senang sikit, rencana cakap bagi mudah-mudah. Pasal apa? Mudah-mudahan orang-orang ramai boleh faham. Tok guru pun boleh faham, ustaz pun boleh faham. Apa ni yang berbeza mengaji boleh faham, tak bisa mengaji pun baca boleh faham. Tuan-tuan pun boleh faham. InsyaAllah saya kata. Itu saya buat bagi mudah. Dan saya gunakan perkataan-perkataan yang ringan supaya segera difahami dan mudah ditangkap maksudnya oleh orang-orang khusus dan orang-orang awam daripada ahli-ahli iman dan juga ahli-ahli Islam. Saya pakai perkataan yang ringan ya. Bukan perkataan ringan itu melayang lah. Tapi perkataan ringan itu maksud perkataan mudah-mudah lah. Saya cakap pun bahasa pun bahasa mudah. Orang khusus pun boleh faham. Orang awam pun boleh faham. InsyaAllah dia kata. Kemudian saya namakan kitab ini, kata Abi Abdullah bin Al-Haddad, iaitu saya namakan Nasihat Agama dan Wasiat Iman. Cuba tengok tuan-tuan, ulama-ulama di belakang kita. Nak apa kata kitab dia ni pun nama Nasihat Agama Wasiat Iman. Dia pun dah jela-jela lah. Habak ni, hak ni, satu, sampailah dia habak kata, saya namakan kitab ini Nasihat Agama dan Wasiat Iman. Kemudian kata Habib, saya memohon kepada Allah agar menjadikan persembahan buku ini khalis. Apa makna khalis? Yang ini ikhlas kerana Allah yang maha mulia. Ini tawaduk, tawaduk, dia kata, harap-harap Allah bagi ikhlas lah, aku buat ni. Sedangkan kitab yang dia tulis ni, Masya Allah, cukup hebat. Bayangkan Habib Abdullah bin Al-Haddad, seorang buta. Ada riwayat kata dia buta umur 14 tahun buta. Tapi dia boleh mengarang lebih daripada 10-10 karangan dia. Yang mana karangan dia sebahagian dia orang awam ni macam kita tadi baca. Sebahagian kitab dia. Tapi nanti yang ugama Syekh Iman dia antara ringkasan daripada kitab yang berbelah diri. Kitab, satu kitab 13 jilid diringkaskan daripada kitab tu. Maka dijadikan satu kitab nama dia Nasihat Ugama Syekh Iman. Saya pernah tengok kitab tu di Yaman, sebaiknya lebih kurang sebaik. Sebaiknya lah kitab, sebaiknya juga. 13 jilid dalam bahasa Arab. Dia ringkas daripada kitab tu, dia buat satu kitab nama dia Nasihat Ugama Syekh Iman. Yang ni yang kata pati-pati ni. Bukan pati yang kena hantar di luar tu dah. Tak main harap tu dah. Pati di luar tu lagi. Ini pati lain. Tu dia kata apa? Dia punya dasar-dasar dia. Habis. Kemudian dia kata, saya memohon kepada Allah agar menjadikan persembahan buku ini khalis. Yang ini ikhlas kerana Allah Ta'ala yang maha mulia. Mudah-mudahan ikhlas dia. Allah. Jadi tuan-tuan itulah
ulama-ulama hebat saja ni dia harap ikhlas kepada Allah SWT. Ni kita ni bila dapatkan kita baca saja, tapi kita tak amalkan apa yang ulama buat. Allah SWT. Memanglah tuan-tuan sebaik ni kalau kita baca habis Allah, kalau beramai ni tuan-tuan, ni saya ingat kalau orang amai Tuhan Na'im ni Allah tak jawab. Masa tu boleh cung kaki, kaya pin saja. Kalau beramai semua, kalau beramai semua. Itu hebat. Kalau beramai semua ada yang, apa yang terkandung di dalam kita, nasihat agama wasya iman ni. Sebab apa tuan pengarang dia tu ikhlas. Kalau kita beramal dengan ikhlas, maka kata kita juga mendapat keberkatan daripada apa yang dia tulis. Ikhlas yang kita harap. Sebab itulah, orang kata apa, amalan, amal yang utama, iaitulah ikhlas. Bila kita tak ada amal yang lebih hebat.